Salam sejahtera, kembali kita semula ke AutoMLM anda. Tutorial kita pada kali ini adalah bagaimana untuk kita transferkan tiga fail tersebut, landing page, tahniah dan AutoMLM anda ke dalam server ataupun ke dalam domain yang telah anda register dengan GDI. Jadi saya berharap anda telah pun download free software yang dipanggil FileZilla untuk kita transfer file tersebut ke dalam tapak domain yang anda telah register dengan GDI. Jadi apa yang perlu anda lakukan, pergi ke start all program dan anda cari di mana terdapatnya FileZilla. Okey, FileZilla FTP client, mungkin anda tak nampak di sini, tapi apabila anda klik, anda jumpa FTP Zilla file client, anda akan dapati satu perisian, dan perisian ini percuma ya, kita tak perlu bayar apa-apa. Ini adalah contoh perisian file Zilla. Apa yang perlu anda lakukan adalah pergi ke file dan pergi ke site manager di atas ni ya, file site manager. Dan anda jika first time, kali pertama anda memasuki FileZilla, anda perlu setkan file settingnya. Anda klik di new site dan anda boleh letakkan nama site anda tersebut. Yang ini tidak ada apa masalah, apa jua nama yang anda letak, anda boleh letakkan di sini new site. Dan di host di sini, jika anda menggunakan GDI, anda perlu letakkan ftp.hosting.ws. Ya, yang ini saya tunjukkan menggunakan notepad apa yang perlu anda isikan, ftp.hosting.ws. Isikan di ruangan di sini dan di port ini letakkan port 21. Log server type biarkan, log on type letakkan normal, dan user masukkan username yang anda register menggunakan GDI. Jika anda letakkan nama apa username anda dan password, masukkan username dan password. Bagaimana anda login ke member area, itulah member area di dalam GDI, itulah username dan password yang perlu anda masukkan. Selepas itu, di ruangan transfer setting ini, masukkan active. Transfer setting ini masukkan active. Tetapi bila anda cuba connect di sini, ia gagal, ini anda perlu tukar kepada passive. Tetapi kalau anda boleh connect menggunakan active, maka anda biarkan ia menggunakan active. Tetapi kalau ia tidak boleh dengan active, anda kena pindahkan kepada passive. Okay. Jadi hanya dua sahaja, dua bahagian yang anda kena betulkan settingnya, general dan transfer. Apabila telah selesai, anda boleh klik di bahagian connect ini. Saya ambil contoh untuk saya. Apabila anda klik connect, jadi FileZilla akan cuba connect ke domain anda dan anda ingin tahu ia berjaya atau tidak. Directory listing successful. Jika keluar directory listing successful, maksudnya ia berjaya connect ke domain anda. Jadi jika anda ingin upload sekali lagi pada masa akan datang, anda tidak perlu isi semua itu, hanya pergi ke file, site manager, cari di mana site anda tadi dan klik connect. Jadi setting ini adalah sekali saja anda perlu buat. Okey. Okey, apabila directory listing successful, di bahagian remote site ini pastikan keluar nama website anda. Klik di bahagian ini dan lihat apabila nama website anda keluar, klik di sini.
Tetapi jika sesiapa yang tidak menggunakan GDI sebagai website, anda pastikan anda cari public HTML. Public HTML. Tetapi di GDI agak mudah, anda hanya perlu klikkan website anda itu dan anda boleh upload sekarang. Selepas remote site ini dah betul, keluar nama website anda. Apa yang perlu anda lakukan adalah cari di mana file, tiga-tiga file tersebut yang anda simpan. Saya ambil contoh di sini. Okey. Di sini terdapat tiga-tiga file, auto-mlm anda.html, index.html. Ini merupakan file landing page dan tahniah HTML. Dan apa yang perlu anda lakukan, transfer ketiga-tiga file ini ke dalam tapak domain. Bagaimana anda lakukan adalah klik di sini. Anda boleh lakukan satu-satu. Klik di sini, klik sebelah kanan. Klik sebelah kanan. Klik sebelah kanan dan upload. Apabila anda upload, dia akan dipindahkan ke dalam tapak domain anda. Jika ia memerlukan override, anda hanya klik yes jika anda telah pun upload sebelum ini dan kemudian anda melakukan perubahan ke dalam file ini melalui NVU, dan pastikan anda telah save di NVU tersebut, baru anda pindahkan ke dalam tapak domain anda. Lakukan satu-satu pun boleh. Klik dan upload. Klik sebelah kanan ya. Dan apabila dah selesai upload, klik di tahniah pula, upload lagi sekali. Setiap kali anda melakukan perubahan ataupun update di di NVU, pastikan anda upload semula ke dalam tapak domain. Selagi ia tidak diupload ke tapak domain, selagi itu anda tidak website anda tidak akan terupdate. Dan apabila telah selesai, jika anda telah upload dan ia tulis successful juga, okey. Apabila ia telah tulis successful, maka anda pergi ke website anda, buka semula dan cek sama ada update tersebut telah pun dilakukan atau tidak. Jika ia tidak keluar, pastikan anda klik refresh. Anda klik refresh. Saya bagi contoh di sini, saya type website saya, katakan www.tutorialgdi.ws. Dan apabila contohnya ini landing page saya yang bertajuk index tadi, www.tutorialgdi.ws, ini website saya. Anda boleh tukar kepada website anda kemudian selepas anda upload. Dan apabila anda lihat apa-apa perubahan yang telah anda lakukan di dalam website anda masih tidak berubah, anda kena klik refresh di atas ni ya, refresh. Jadi lagi satu peringatan, selalulah gunakan Firefox, Mozilla Firefox, kerana ia lebih tahan virus. Kalau IE Internet Explorer ni tak tahan sikit. Jadi selepas anda klik refresh, anda akan dapati apa yang telah anda update itu terdapat di dalam website anda. Jadi begitulah tutorial bagaimana anda transferkan file-file anda menggunakan FileZilla. Dan jika anda mempunyai, masih mempunyai masalah, jangan teragak-agak.